Alhamdulillah, jumlah yang dapat kita hantar menunaikan ibadat haji adalah seramai 5,711 orang. Kita juga bagi sepasang jubah seorang dan juga rawatan kesihatan yang percuma di sana nanti. Jadi banyak lagi yang tuan-tuan dapat selain daripada urusan lembaga urusan tabung haji yang diiktiraf sebagai terbaik di dunia ini. Alhamdulillah. Kita mesti faham bahawa sebahagian daripada keuntungan 1MDB memang kita lakukan untuk kerja-kerja seperti ini. Untuk tajaan haji saja 57 juta tuan-tuan. Untuk baik paling rumah beratus-ratus juta. Bantuan pendidikan, malapetaka, banjir dan sebagainya kita tolong rakyat. Beratus-ratus juta kita bantu. Ini orang tak sebut. Ini orang tak menyatakan. Tetapi tuan-tuanlah patut mempertahankan apa kebaikan yang dilakukan oleh kerajaan. Takkanlah kerana 1MDB kita nak jatuhkan kerajaan. Kalau tak ada yang tak betul, kita betulkan. Kalau ada orang yang buat salah, hadapi. Tapi jangan kerana itu nak meruntuhkan kerajaan. Nak meruntuhkan institusi yang telah membangunkan negara kita. Yang telah membela umat Islam dan agama kita. Kita mestilah faham berdasarkan pada prinsip perjuangan kita. Semoga Allah saja yang layak menilai perjuangan kita, bukan orang lain. Yakinlah kita buat ini atas landasan yang benar dan landasan yang betul.